Senang kasi 10 kill lah. Saya mana boleh 10 kill. Saya dah belakang man. Bet juga ke bukan ke Vin. Dah taubat dah. Mr. Vin siapa? Sikit jumpa lagi. Hari ni bantai PPA lagi, okey? InsyaAllah. Hantar Mika je seorang. Hantar Mika. Kalau PPA. Wish jumper tu. Jumper lah. Jumper lah. Korang sama-sama upload dulu. Sama-sama naik kot. Sultan X. Jumpa sama tinggi kamu, Pat? Sama kan? Eh, no. Sama. Kalau kita tiga. Si jumpa tu bidang je badan dia. Okay. Berisi. Bila hari ni ada kesan perlu revenge. Itu Mika je. Mika. Mika bantai BTR. Haa, siap. Eh, bantai Yuhai, bantai Yuhai. Haa, kita nak settle lah. Nak tengok Dan, Dan tak ada. Tapi nak pendek lagi, itulah tu. Senang kelas saya bagi lain. Oh. Okay, siap. Okay, siap Cik Semua. Saya elok ni nama Cik Semua ni. Tengah lapar ni. Cik Semua pula. Saya gigit Cik Semua. Ha? Oh, stop. Jalan tolong-tolong, bang. Next season masuk gate ke? Tak tahu. 50-50. Lin tak ikut ke? Saya nak dia pusing kewara tapi memang tak dapat je. Nanti dia lagi kat jalan raya je kan? Bawa UI masuk balik. Okay, siap.